Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu. Ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم شر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة كل بدعة ضلالة كل ضلالة في النار أو كما قال المصطفى صلى الله عليه وسلم. Alhamdulillah, kita rafakkan kesyukuran kita kepada Allah Azza wa Jal di atas kesempatan yang telah diberikan oleh Allah Ta'ala kepada kita pada malam ni untuk kita terus berbincang berkaitan dengan kisah para anbiya alaihimus salatu wassalam. Dan tuan-tuan, kita dah pun habis kisah perjalanan kehidupan Nabi Allah Yusuf alaihi salam yang dirakamkan oleh Allah Subhanahu wa taala, yang kebanyakannya Allah rakamkan dalam surah Yusuf. Dan kita pun dah sentuh serba sedikit pengajaran-pengajaran yang boleh kita petik, yang boleh kita ambil daripada kehidupan perjalanan Nabi Allah Yusuf alaihi salam. Dan hari ini insya-Allah kita akan masuk kisah yang berkaitan dengan Nabi Allah Musa alaihi salam. Dan sebenarnya tuan-tuan, ianya ada kaitan dengan kisah Nabi Allah Yusuf alaihi salam, yang mana dahulu kita pernah sebut bahawa Nabi Yusuf alaihi salam telah pun diuji oleh Allah Subhanahu wa taala dengan ujian yang sangat berat, yang mana apabila baginda alaihi salatu wassalam dibawa ke Mesir, kemudian dijual, dijadikan hamba, begitu juga dipenjarakan tanpa melakukan kesilapan ataupun kesalahan, sehinggalah baginda dilantik menjadi menteri di Mesir ketika itu. Dan kita pernah juga bincang tuan-tuan di akhir dalam surah Yusuf ataupun dalam surah dalam kisah perjalanan Nabi Allah Yusuf alaihi salam yang dirakamkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam surah Yusuf, yang mana Nabi Yusuf alaihi salam memanggil semua ahli keluarga dia untuk datang ke Mesir, termasuklah ayah dia sendiri iaitu Nabi Yaqub alaihi salam bersama dengan mak dia, dan termasuklah juga tuan-tuan yang dijemput bersama dengan ayah dia dan mak dia adalah adik-beradik dia yang lain, yang satu ketika dahulu pernah membuang dia, pernah menzalimi dia. Tetapi baiknya Nabi Allah Yusuf alaihi salam, mereka semua itu dijemput ke Mesir semula, kemudian dilayan dengan layanan yang sangat baik. Dan kata para ulama, itulah merupakan perpindahan Bani Israel yang pertama daripada Palestin ke Mesir. Dan sekarang tuan-tuan, bila kita cerita tentang Nabi Musa alaihi salam, kisahnya berlaku di Mesir. Kisahnya berlaku di Mesir. Dan Nabi Musa alaihi salam ini adalah daripada keturunan inilah, keturunan Bani Israel ni. Dan dulu pun kita pernah sebut yang mana Israel salah satu daripada Nabi Yaqub alaihi salam, yang mana di dalam Al-Quran pun Allah Subhanahu wa taala pernah sebut dengan nama Israel, yang mana merujuk kepada Nabi Yaqub alaihi salam. Dan bermulanya kisah Nabi Musa alaihi salam ni
Di sinilah titik permulaannya kisah Bani Israel, yang mana setelah mana mereka berpindah daripada Palestin ke Mesir. Dan wallahu a'lam bisawab, tuan-tuan, tidak dijelaskan secara terperinci berapa tahunkah perbezaan di antara zaman Nabi Yusuf alaihi salam sampai zaman Nabi Musa alaihi salam. Wallahu a'lam bisawab. Tidak diketahui berapakah perbezaan tahun di sana. Cumanya tuan-tuan, bila kita lihat Nabi Allah Musa alaihi salam, ketika mana baginda berada di Mesir, baginda terpaksa berhadapan dengan beberapa golongan manusia. Antaranya yang banyak ataupun yang pernah juga disebut oleh Allah Subhanahu wa taala, yang mana Allah nak jadikan kisah ini sebagai pengajaran dalam hidup kita, adalah keadaan ataupun hubungan di antara Nabi Allah Musa alaihi salam dengan Firaun, iaitu pemerintah Mesir ketika tu. Cuma tuan-tuan, pengarang kitab kita ni dia ada bincang sikit tentang penggunaan Firaun. Kerana Firaun ini boleh kita namakan sebagai satu laqab ataupun satu gelaran kepada Raja Mesir ketika tu. Sedangkan tuan-tuan, sebelum ni bila kita cerita tentang kisah Nabi Yusuf alaihi salam, kita tak jumpa pun nama Firaun. Walaupun Nabi Yusuf alaihi salam ketika tu dia berada di Mesir. Raja yang berada di Mesir ketika zaman Nabi Yusuf alaihi salam tidak pun disentuh oleh Allah Subhanahu wa taala, yang mana namanya adalah Firaun. Cuma namanya yang disebut adalah Malik, iaitu raja. Bila kita buka semula tuan-tuan kisah Nabi Yusuf dalam surah Yusuf, Allah Taala cerita tentang bagaimana keadaan Nabi Yusuf bersama dengan raja Mesir, dan Allah Taala tak guna pun istilah Firaun, tak ada. Tapi Allah Taala guna istilah Malik ataupun raja. Tetapi bila kita sentuh tentang kisah Nabi Musa alaihi salam, Allah Taala guna nama Firaun ataupun gelaran Firaun, merujuk kepada pemerintah Mesir ketika tu. Dan pengarang kitab kita ni dia ada bincang, kenapa ketika mana zaman Musa alaihi salam dinamakan Firaun, sedangkan pada zaman Nabi Allah Yusuf alaihi salam tidak sesekali pun disentuh oleh Allah Subhanahu wa taala laqab ataupun gelaran pemerintah ketika itu adalah Firaun. Antaranya tuan-tuan, kata pengarang kitab kita ni, sebahagian muarrikhun sebahagian daripada ahli-ahli sejarah, mereka menyebut bahawa Mesir ini ketika mana zaman Nabi Yusuf alaihi salam ianya sebenarnya telah pun dijajah. Dan ianya dijajah oleh orang-orang Arab. Kerana perkataan Firaun itu, nanti kita akan sentuh kenapa selepas itu Firaun. Perkataan Firaun itu bukan perkataan asal yang diambil daripada nama Arab ataupun perkataan Arab Firaun, bukan. Malik, perkataan Malik ianya diambil daripada perkataan Arab, dan perkataan itulah digunakan pada zaman Nabi Allah Yusuf alaihi salam, merujuk kepada raja Mesir ketika tu. Dan kata pengarang kitab kita ni, ada sebahagian ahli sejarah yang mana mereka mengatakan bahawa ketika mana permulaan Mesir ini ianya telah pun dijajah ataupun telah pun diperintah oleh pemerintahan yang berasal daripada Syam. Sebab tu ketika itu mereka gunakan perkataan Malik. Kemudian tuan-tuan, setelah lama tempoh itu berlalu, yang mana pemerintahan daripada Arab ataupun orang-orang Arab ke atas Mesir, sampailah satu tahap yang mana bangkit penduduk Mesir ni. Penduduk Mesir ni bangkit. Dan ketika itu ada disebut ada seorang pemerintah Mesir ataupun penduduk Mesir yang bangkit ketika itu yang bernama Ahmas. Lalu bermula daripada pemerintah inilah gelaran Firaun itu digunakan di Mesir, merujuk kepada pemerintah yang memerintah Mesir ketika tu, Firaun. Dan Firaun macam kita sebut tadi tuan-tuan, ianya merupakan laqab ataupun ianya merupakan satu perkataan panggilan, merujuk kepada pemerintah ketika tu. Dan Firaun yang mana Allah Subhanahu wa taala ceritakan di dalam Al-Quran, ianya merujuk kepada Ramses II yang banyak diceritakan dalam sejarah-sejarah kita,
yang mana Firaun inilah yang diceritakan oleh Allah Subhanahu wa taala yang begitu melampaui batas, yang menentang risalah yang dibawa oleh Nabi Allah Musa alaihi salam. Dalam Al-Quran, tuan-tuan, Allah Subhanahu wa taala ceritakan kepada kita bahawa Firaun begitu melampaui batas ketika mana dia menentang Nabi Allah Musa alaihi salam. Antaranya, tuan-tuan, dia mengaku sebagai Tuhan. Firaun ni melampau batasnya dia sampai dia mengaku sebagai Tuhan. Antaranya Allah Taala sebut di dalam Al-Quran, kata Firaun, faqala ana rabbukumul a'la. Aku merupakan Tuhan kamu yang maha tinggi. Dan ini, tuan-tuan, di antara dakwaan ataupun di antara dakwaan yang dibuat oleh Nabi oleh Firaun untuk apa meletakkan dia itu lebih hebat lagi daripada Allah Subhanahu wa taala yang didakwahi oleh Nabi Allah Musa ketika tu. Sombongnya dia sampai dia mengangkat diri dia sendiri sebagai Tuhan. Begitu juga, tuan-tuan, penduduk-penduduk Mesir ketika tu, mereka juga mengangkat Firaun. Mungkin kerana takut kepada Firaun, mungkin kerana mereka ini risau kedudukan mereka di Mesir ketika itu, sampai mereka ini juga turut akur dengan kehendak-kehendak Firaun yang ni, Firaun yang zalim ni. Sehinggalah ketika itu Mesir ianya telah pun dikuasai oleh Firaun. Bahkan kebanyakan penduduk-penduduk Mesir ketika itu, tuan-tuan, mereka ini duduk di bawah penguasaan ataupun duduk tunduk dengan kekuasaan yang telah dikuasai oleh Firaun di Mesir ketika ni. Kemudian, tuan-tuan hadirin sekalian, dan dalam keadaan begitulah, bila kita tengok dari sudut sejarah, dalam keadaan begitulah Bani Israel duduk dalam di kalangan rakyat-rakyat yang berada di Mesir, dan mereka membesar generasi berganti generasi, dan begitulah kedudukan ataupun keadaan Bani Israel ketika tu, iaitu keturunan daripada Nabi Allah Yaqub alaihi salam. Cuma, tuan-tuan, Firaun ni satu sikap dia, bila kita sebut tadi dia ni menguasai Mesir ketika tu, rakyat-rakyat tunduk kepada dia, tapi ada satu sikap dia, tuan-tuan, Firaun ini memusuhi Bani Israel. Firaun dia memusuhi Bani Israel. Antaranya kerana apa, tuan-tuan? Antaranya, kata para ulama, Bani Israel ini merupakan keturunan-keturunan yang baik. Bahkan disebut juga dalam sejarah, mereka ini pada permulaannya beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana yang pernah kita sebut, tuan-tuan, Israel itu adalah ataupun Bani Israel itu adalah keturunan Nabi Allah Yaqub alaihi salam. Dulu pun kita pernah sebut, tuan-tuan, yang mana 12 orang ataupun 11 orang adik-beradik Nabi Allah Nabi Yusuf alaihi salam, semuanya pada akhir kisah dia dengan Nabi Yusuf, semuanya telah pun mengakui kesilapan dan kesalahan mereka. Dan mereka ini tunduk kepada Allah Subhanahu wa taala dan beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan begitu jugalah anak cucu cicit mereka ni, yang mana semuanya ataupun kebanyakan daripada mereka ini beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Sampailah di tangan ataupun sampailah ketika mana pemerintahan Firaun ni yang seringkali disebut oleh Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Quran. Sampai, tuan-tuan, disebut Firaun ini, mereka ataupun Firaun ini memusuhi Bani Israel. Kerana apa yang pernah kita sebut, yang seperti mana yang kita sebut tadi, kerana mereka ini beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, mereka ini keturunan baik-baik, keturunan daripada para anbiya alaihi wassalatu wassalam. Kemudian sekali lagi satu faktor yang menyebabkan Firaun ini begitu benci kepada Bani Israel, kerana apa? Dalam Al-Quran Allah Subhanahu wa taala ada sentuh, tuan-tuan. Antaranya dalam surah Al-Baqarah ayat 49, kata Allah Taala, wa idh najjaynakum min ali fir'aun yasumunakum su'al azab yuzabbihuna abna'akum wa yastahyuna nisa'akum wa fi dhalikum bala'um min rabbikum 'azim. Kata Allah Taala, dan ingatlah wahai Musa, najjaynakum min ali fir'aun, ataupun ingatlah wahai Bani Israel, ketika mana kami menyelamatkan kamu semua daripada tentera-tentera Firaun, yang mana ketika itu tentera Firaun yuzabbihuna abna'akum,
dia nak menyembelih anak-anak lelaki kamu, wa yastahyuna nisaakum, dan dia membiarkan anak-anak perempuan kamu hidup. Wa fi dzalikum bala'um mir rabbikum 'azim, dan itu merupakan ujian yang sangat besar daripada Allah Subhanahu wa taala. Dalam ayat ni tuan-tuan, Allah Taala mengingatkan kepada Bani Israel, yang mana pernah satu ketika Allah Taala telah pun menyelamatkan Bani Israel ni. Bila tuan-tuan Allah menyelamatkan Bani Israel ini, ketika mana datang arahan daripada Fir'aun untuk membunuh anak-anak lelaki daripada keturunan Bani Israel dan membiarkan hidup anak-anak perempuan daripada Bani Israel. Tuan-tuan, kisah ni Ibn Kathir rahimahullah, beliau sebut dalam tafsir dia, Fir'aun ni apabila satu malam dia bermimpi. Ibn Kathir dikata apa? Ra'a naran kharajat min baitil maqdis. Dia melihat, Fir'aun ni, dia melihat satu api yang mana keluar daripada Baitul Maqdis, keluar daripada Palestin sana, Baitul Maqdis. Fadakhalas buyutil qibt, buyutal qibt bi biladil Misr. Kemudian api tersebut dia masuk ke rumah-rumah Qibti ataupun rumah-rumah penduduk Mesir ketika tu. Illa buyut Bani Israel, kecuali dia lihat dalam mimpi dia, kecuali api tersebut dia tidak masuk ke rumah-rumah Bani Israel. Ke rumah-rumah Bani Israel tak masuk. Rumah-rumah selain daripada Bani Israel, api itu semua masuk. Dan ini yang dimimpi oleh Fir'aun ketika tu. Dan tahulah dia tuan-tuan, bila ditanya kepada penasihat dia, ditanya kepada takwil mimpi dan sebagainya, tahulah dia bahawa kerajaan dia akan dipegang ataupun akan diambil oleh daripada keturunan Bani Israel, lelaki daripada keturunan Bani Israel. Maka bila dia dapat berita ataupun mimpi seperti itu, lalu dia memerintahkan kepada tentera-tentera dia. Memerintahkan apa tuan-tuan? Allah rakamkan dalam Al-Quran, yuzabbihuna abna'akum wa yastahyuna nisa'akum. Bunuh ataupun sembelih semua lelaki-lelaki ataupun sembelih semua anak-anak lelaki, wa yastahyuna nisa'akum, dan biarkanlah hidup anak-anak perempuan. Dan ini tuan-tuan di antara perintah Fir'aun. Kerana apa? Kerana bimbang kerajaan dia diambil oleh Bani Israel tadi. Begitu juga tuan-tuan dalam Al-Quran, dalam ayat yang lain, dalam surah Al-Qasas ayat 4, Allah Ta'ala sebut, inna fir'aun ala fil ardi. Sesungguhnya Fir'aun itu dia takabur di atas muka bumi ni. Wa ja'ala ahlaha syia'a. Kemudian Fir'aun ini disebut dalam Al-Quran, dia jadikan penduduk-penduduk Mesir itu berpuak-puak. Maksudnya dia tidak layan secara adil terhadap penduduk-penduduk Mesir. Yastad'ifu ta'ifatan minhum, dan dia hinakan ataupun dia lemahkan satu puak daripada penduduk-penduduk Mesir. Ibn Kathir tuan-tuan disebut, siapakah ataupun golongan manakah yang dihinakan oleh Fir'aun ini? Kata Ibn Kathir, yakni Bani Israel. Maksudnya dia hinakan ataupun dia lemahkan penduduk-penduduk Mesir yang berada di Mesir ketika itu adalah Bani Israel. Kemudian apa tindakan zalim dia tuan-tuan terhadap Bani Israel ini? Yuzabbihu abna'ahum wa yastahyu nisa'ahum. Dia memerintahkan supaya sembelih anak-anak lelaki Bani Israel dan juga membiarkan hidup anak-anak perempuan daripada kalangan Bani Israel. Dan perintah itu tuan-tuan, macam kita sebut tadi, ianya merupakan kerisauan yang dialami oleh Fir'aun ni. Bimbang-bimbang kerajaan dia diambil alih oleh Bani Israel. Dan tuan-tuan, bila kita lihat kisah Nabi Musa alaihi salam selepas ni, kita nampak begitu sekali perancangan Allah Subhanahu wa taala untuk apa? Untuk membiarkan Nabi Allah Musa alaihi salam ini selamat, walaupun di dalam istana Firaun itu sendiri. Tuan-tuan, sebab kita sebut tadi, Nabi Musa alaihi salam merupakan daripada keturunan Bani Israel. Sudah tentu ibu-ibu daripada keturunan Bani Israel tuan-tuan, mereka semua risau. Termasuklah ibu Nabi Allah Musa alaihi salam. Lebih-lebih lagi tuan-tuan, apabila dikeluarkan perintah supaya membunuh anak-anak lelaki ni dan membiarkan anak-anak perempuan yang lahir, ketika ini tuan-tuan, ibu kepada Nabi Allah Musa alaihi salam sedang mengandung.
ibu kepada Nabi Allah Musa AS sedang mengandung. Tuan-tuan, bagaimana kita nak membayangkan keadaan ibu kepada Nabi Allah Musa AS ni? Bila pemerintah dia keluarkan arahan supaya bunuh anak-anak lelaki, sedangkan ketika tu masih lagi tak tahu adakah anak lelaki ataupun anak perempuan dalam kandungan dia. Kalau anak perempuan, alhamdulillah. Tetapi kalaulah qadarullah, Allah takdirkan yang dikandung oleh dia itu adalah anak lelaki, maka sudah tentu anak lelaki tersebut akan dibunuh oleh tentera-tentera Fir'aun ketika itu. Dan perkara ini merisaukan Nabi, merisaukan ibu kepada Nabi Allah Musa alaihissalam. Tapi tuan-tuan, nanti kita akan tengok, begitu sekali Allah Subhanahu wa taala menjaga Nabi Allah Musa alaihissalam, sehinggakan Nabi Musa ini seperti mana yang kita sebut tadi, ianya hidup, ianya membesar di dalam istana Fir'aun itu sendiri. Tuan-tuan, kita masuk bagaimana keadaan Nabi Allah Musa AS dilahirkan oleh ibu dia. Dalam Al-Quran, tuan-tuan, Allah Subhanahu Wa Taala ada cerita kepada kita keadaan kelahiran ataupun selepas kelahiran Nabi Allah Musa AS. Cuma bila kita lihat Nabi Musa AS ataupun keluarga Nabi Allah Musa AS yang disentuh oleh Allah Subhanahu Wa Taala dalam Al-Quran, ianya ada empat orang individu. Ada empat individu. Yang pertama, tuan-tuan, Nabi Musa AS ataupun disentuh oleh Allah Subhanahu Wa Taala dalam Al-Quran adalah ibu dia. Ibu dia. Dan ibu ini adalah ibu yang salihah. Ibu yang salihah, yang beriman kepada Allah. Tetapi tuan-tuan, namanya wallahu a'lam bisawab, kerana ianya tidak disebut oleh Allah Subhanahu Wa Taala dalam Al-Quran. Tak sebut. Begitu juga tidak disebut oleh baginda sallallahu alaihi wasallam dalam hadis-hadis dia. Begitu juga tuan-tuan, kakak saudara dia ataupun kakak dia, kakak kepada Nabi Allah Musa alaihi salam, ataupun saudara perempuan Nabi Allah Musa alaihi salam, dan ianya juga turut disentuh oleh Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Quran, dan ianya disifatkan oleh Allah sebagai ataupun disifatkan sebagai seorang pemudi yang bijak, yang salihah. Sebab nanti kita akan sentuh kenapa ianya disebut ataupun disifatkan oleh para ulama sebagai sebagai pemudi yang bijak. Begitu juga tuan-tuan, Allah Subhanahu wa taala sentuh juga dalam Al-Quran berkaitan dengan saudara dia, iaitu Harun. Iaitu Harun. Yang mana Harun ini salihun fasih. Seorang yang saleh ialah sebab dia merupakan seorang utusan kepada Allah Subhanahu wa taala, dan dia afsahu min akhihi Musa, dan beliau ataupun baginda Harun ini lebih fasih lagi daripada saudara dia Musa alaihi salam. Dan dia nanti tuan-tuan, bila kita tengok peristiwa ataupun perjalanan hidup Nabi Harun alaihi salam dengan Nabi Musa, ianya nanti akan membantu dakwah Nabi Allah Musa alaihi salam, dan perkataan dia tuan-tuan disifatkan ianya lebih fasih lagi daripada Nabi Allah Musa alaihi salam ketika mana dia menyampaikan dakwah kepada Firaun. Dan tuan-tuan, di dalam Al-Quran ada dua surah. Ada dua surah yang mana Allah Subhanahu wa taala ceritakan keadaan ataupun situasi kelahiran Nabi Allah Musa alaihi salam. Yang pertama surah Taha ayat 37 sampai ayat 40, dan surah Al-Qasas yang mana Allah sentuh bermula daripada ayat yang pertama sampai ayat yang ke-13. Ayat yang pertama sampai ayat yang ke-13. Tadi surah Taha ayat 37 sampai ayat 40, dan surah Al-Qasas ayat yang pertama sampai ayat yang ke-13. Pertama tuan-tuan, bila kita lihat dalam surah Taha, Allah Subhanahu wa taala cerita kepada kita setelah mana kelahiran Nabi Allah Musa alaihi salam. Walaqad mananna 'alayka marratan ukhra iz awhayna ila ummika ma yuha anikdhi fihi fit tabut faqdhi fihi fil yammi falyulkihi al yammu bis sahili ya'khudhu 'aduwwun li wa 'aduwwun la wa alqaytu 'alayka mahabbatan minni wa litusna'a 'ala 'ayni. Dalam surah Taha ini tuan-tuan, Allah Taala ceritakan kepada kita bagaimana apabila kelahiran Nabi Allah Musa alaihi salam daripada kandungan mak dia, Allah Taala telah pun mewahyukan kepada ibu dia dengan satu wahyu. Dan kata para ulama, wahyu tersebut adalah naluri seorang ibu kepada anak dia.
Dan wahyu yang disebut di sini tuan-tuan, kata para ulama, ianya bukanlah wahyu seperti mana wahyu Allah Ta'ala turunkan kepada para anbiya alaihimussalatu wassalam. Kerana ibu kepada Nabi Musa alaihissalam bukan nabi, dan tidak ada nabi daripada kalangan wanita, tak ada. Walaupun di sana ada pandangan-pandangan yang terpencil tuan-tuan, yang mana mereka mengatakan ada nabi daripada kalangan wanita, tapi pandangan itu pandangan yang daif, pandangan yang lemah, yang terpencil. Kerana jumhur para ulama mengatakan bahawa tidak ada para anbiya daripada kalangan wanita. Dalam ayat ni tuan-tuan, apabila Allah sebut, dan ingatlah, auhayna ila ummika ma yuha, kami telah mewahyukan kepada ibumu, iaitu ibu Musa, ma yuha, apa yang telah diwahyukan. Dan wahyu yang disebut di sini tuan-tuan, kata para mufassirun, ianya merupakan ilham ataupun naluri yang mana Allah Subhanahu wa taala berikan kepada Nabi Allah Musa, kepada ibu Nabi Allah Musa alaihi salam. Apakah naluri tersebut tuan-tuan? Anikzi fihi fit tabut. Yang pertama tuan-tuan, naluri ataupun ilham, gerak hati yang mana Allah Subhanahu wa taala berikan kepada ibu Nabi Allah Musa alaihi salam, anikzi fihi fit tabut, iaitu masukkanlah Musa ini dalam satu bekas ataupun dalam satu peti. Dalam satu peti. Tuan-tuan, keadaan ini, keadaan ketika mana Allah ilhamkan kepada Nabi Allah, kepada ibu Nabi Musa ini, adalah keadaan yang mana ketika mana Nabi, ibu Nabi Musa alaihi salam berada dalam keadaan sedih ataupun berada dalam keadaan risau. Kenapa? Macam kita sebut tadilah, apabila Fir'aun mengeluarkan arahan untuk membunuh anak-anak lelaki. Kebetulan tuan-tuan, qadarullah, Allah mentakdirkan yang keluar, yang lahir daripada kandungan ibu Nabi Musa alaihi salam seorang lelaki. Risau tuan-tuan, ibu ketika tu. Maka ketika itulah Allah Subhanahu wa taala ilhamkan, gerakkan hati ibu Nabi Musa alaihi salam. Apa dia yang pertama? Anikzi fihi fit tabut, iaitu masukkanlah Nabi Musa alaihi salam ke dalam satu peti. Faqdhifihi fil yam falyulkihi al yammu bisahili. Kemudian kata Allah Subhanahu wa taala, alirkanlah dia di dalam sungai. Dan ini tuan-tuan di antara naluri ataupun gerak hati yang mana Allah Subhanahu wa taala berikan kepada ibu kepada Nabi Allah Musa alaihi salam. Kemudian tuan-tuan, di dalam surah Al-Qasas ayat yang ke-7, Allah Subhanahu wa taala cerita lagi, wa auhayna ila ummi Musa an ardi'i. Kami, kata Allah Ta'ala, mewahyukan ataupun menggerakkan, memberi ilham kepada ibu Musa, an ardi'i, supaya menyusukan Nabi Musa alaihi salam. Fa iza khifti alaihi, apabila kamu takut kehilangan Musa, falqihi fil yammi, maka letakkanlah dia di dalam sungai. Kalaulah yang tadi tuan-tuan Allah Ta'ala cerita, yang mana letakkanlah Nabi Musa alaihi salam dalam peti, dalam satu bekas. Dan dalam surah Al-Qasas ni Allah Ta'ala cerita, aku bagi ilham kepada Nabi, kepada ibu, kepada Nabi Musa alaihi salam, supaya apa? Alirkan Nabi Musa itu di dalam sungai. Alirkan Nabi Allah Musa alaihi salam di dalam sungai. Kemudian tuan-tuan, dalam surah Al-Qasas ni Allah Ta'ala sebut apa lagi? Wala takhafi wala tahzani. Jangan sesekali kamu wahai ibu Musa takut dan jangan kamu rasa sedih. Inna radduhu ilaiki waja'iluhu minal mursalin. Kerana kata Allah Subhanahu wa taala, kami akan kembalikan Musa itu kepada kamu, waja'iluhu minal mursalin, dan kami akan jadikan dia ni, iaitu anak kamu ini, sebahagian daripada utusan-utusan Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan, bila kita lihat dalam surah Al-Qasas ni ayat yang ketujuh ni, bila kita lihat tuan-tuan, Allah Ta'ala memerintahkan kepada ibu Nabi Musa alaihi salam dua perintah. Yang pertama apa? An ardi'i, iaitu susukan Nabi Musa alaihi salam. Dan yang kedua, fa'alqihi fil yammi, iaitu hanyutkanlah dia ataupun alirkanlah dia di dalam sungai ataupun dalam air. Kemudian di dalam ayat ini juga tuan-tuan, Allah Ta'ala melarang ibu Nabi Musa dengan dua larangan. Melarang ibu Nabi Musa alaihi salam dengan dua larangan, iaitu wala takhafi wala tahzani.
jangan kamu rasa takut dan jangan kamu rasa sedih. Kemudian tuan-tuan, dalam ayat ini juga Allah Subhanahu Wa Taala berikan dua kegembiraan kepada ibu Nabi Musa alaihi salam. Tadi tuan-tuan kita tengok Allah perintahkan dengan dua perintah kepada kepada ibu Nabi Musa alaihi salam. Kemudian Allah larang dia. Allah bagi tahu kepada dia, jangan kamu rasa sedih ataupun jangan kamu rasa takut. Kemudian tuan-tuan, dalam akhir ayat ini Allah Ta'ala berikan kegembiraan kepada ibu Nabi Musa alaihi salam. Apakah kegembiraan tersebut? Raduhu ilaiki, inna raduhu ilaiki, sesungguhnya kami, kata Allah Ta'ala, akan mengembalikan semula anak kamu ini kepada kamu. Waja'iluhu minal mursalin, dan kami akan jadikan dia sebahagian daripada utusan-utusan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan tuan-tuan, ini di antara berita gembira yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada ibu Nabi Musa alaihi salam. Tapi tuan-tuan, walaupun berita gembira itu diberikan melalui ilham yang disampaikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, naluri keibuan dia yang disampaikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada ibu Musa supaya jangan bersedih, jangan takut, kerana nanti Allah Subhanahu wa Ta'ala akan kembalikan semula Musa kepada kamu, dan Musa ini Allah Ta'ala akan jadikan dia sebahagian daripada utusan-utusan Allah. Tetapi tuan-tuan, hati seorang ibu terturut juga ataupun tetap juga merasa sedih. Bahkan Allah Ta'ala sebutkan di dalam Al-Quran, masih lagi dalam surah Al-Qasas ayat yang ke-10. Apa kata Allah tuan-tuan? Wa asbaha fu'adu ummi Musa farigha. Maka jadilah hati ibu kepada Musa itu kosong. Kosong ni kata para mufassirun, kosong daripada segala hal. Kenapa? Kerana asyik teringat kepada Nabi Musa alaihi salam je. Yalah tuan-tuan, seorang ibu tak tahu bagaimana keadaan anak dia selepas ni. Walaupun naluri tersebut ada dalam diri dia, iaitu Allah Ta'ala perintahkan supaya hanyutkan dia, dan Allah Ta'ala sampaikan kegembiraan dalam hati dia, yang mana Musa itu akan dikembalikan semula kepada dia. Tapi tuan-tuan, seorang ibu apabila dia melepaskan anak dia macam tu je, maka dia merasa satu perkara yang kosong dalam hidup dia. Asyik teringat kepada Musa alaihi salam. Sehingga Allah Ta'ala sebut tuan-tuan, inkadat latubdi bihi laula arrabatna ala qalbiha litakuna minal mu'minin. Sehingga hampir-hampir, kata Allah Subhanahu wa Ta'ala, dia akan ceritakan rahsia dia tu kepada orang lain. Yang mana rahsia yang dia hanyutkan anak dia tadi dalam sungai. Punyalah perasaan dia ketika itu yang risau, yang sedih, yang takut kehilangan anak tuan-tuan. Hampir-hampir, kata Allah Ta'ala, dia menceritakan, menzahirkan rahsia dia itu kepada orang ramai. Laula arrabasna ala qalbiha litakuna minal mu'minin. Kemudian kata Allah Ta'ala, kami kukuhkan hati dia. Allah Ta'ala sebut, kami kukuhkan hati dia, dan dia termasuk untuk dia menjadi di kalangan orang-orang mukmin. Untuk dia menjadi di kalangan orang-orang mukmin. Tuan-tuan, itu perasaan seorang ibu. Dan perkara itu adalah fitrah seorang ibu. Macam kita pernah sebut tuan-tuan, seorang ibu fitrahnya dia sangat-sangat menyayangi kepada anak dia. Sebab itu adalah fitri, dia bukan taklifi. Dia berbeza tuan-tuan, macam pernah kita sebut dulu, seorang anak kepada ayah ataupun kepada ibu, ianya taklifi, ia dipertanggungjawabkan untuk sayang. Anak kepada ibu dipertanggungjawabkan untuk sayang. Tetapi berbeza tuan-tuan, ibu kepada anak. Ibu yang mengandungkan anak, ibu yang rasa susah ketika mana mengandungkan anak, ibu yang melahirkan anak dan sebagainya, dan dia merasa takut akan kehilangan anak dia. Dan itu tuan-tuan yang berlaku kepada ibu Nabi Musa alaihi salam. Walaupun Allah berikan kegembiraan kepada dia melalui ilham, melalui gerakan hati dia, tetapi ketika itu kata Allah, hampir-hampir ibu kepada Nabi Musa alaihi salam, dia nak menceritakan kisah dia itu kepada orang lain, ataupun dia nak menceritakan rahsia yang mana dia hanyutkan Musa alaihissalam dalam sungai kepada orang lain. Tapi tuan-tuan, setelah itu, apabila ibu Nabi Musa alaihissalam, dia meletakkan Musa ke dalam satu peti, kemudian dia dihanyutkan. Kemudian tuan-tuan, ibu kepada Nabi Musa alaihissalam diperintahkan kepada saudara perempuan Nabi Musa ini supaya ikut peti tersebut. Dan Allah rakamkan dalam Al-Quran, وَقَالَتْ لِأُخْتِهِ قُصِّيهِ فَبَصُرَتْ بِهِ عَنْ جُنُوبٍ وَهُمْ لَا يَشْعُرُونَ. Kata Allah Subhanahu wa Ta'ala merakamkan perkataan ibu Nabi Musa alaihi salam. وَقَالَتْ لِأُخْتِهِ,
Maka ibu kepada Nabi Musa, dia bagi tahu kepada saudara perempuan Nabi Musa alaihi salam, ataupun kita sebut tadi akak kepada Nabi Musa alaihi salam ni. Untuk apa tuan-tuan? Kusihi, ikutlah dia, iaitu ikutlah peti tu. Peti tu hanyut ke mana, ikutlah. Itu keadaan ataupun itu yang diperintahkan oleh ibu Nabi Musa alaihi salam kepada saudara perempuan Nabi Musa. Fabasurat bihi an junubin. Kemudian tuan-tuan, ni kita nak cerita cerdiknya saudara perempuan Nabi Musa alaihi salam ni. Fabasurat bihi an junubin wa hum la yash'urun. Kemudian dia mengikuti peti tersebut dalam keadaan jauh. Maksud dia tengok daripada jauh-jauh je. Supaya apa? Supaya tentera-tentera Firaun ataupun orang-orang yang berada di sekeliling di sekeliling sungai ataupun tempat yang dihanyutkan tadi tak sedar tentang apa? Tentang keadaan ataupun situasi yang mana saudara kandung perempuan tadi dia mengikuti peti tadi. Fabasurat bihi an junubin, maka dia ikut daripada jauh-jauh. Wahum la yash'urun, kata Allah Subhanahu wa taala, dalam keadaan mereka tidak mengetahui ataupun mereka tidak menyedari. Siapakah mereka tu tuan-tuan? Mereka itu adalah Firaun. Begitu juga dengan tentera-tentera Firaun. Dalam keadaan itulah kata Allah Taala, mereka itu tidak ketahui bahawa saudara kandung ataupun saudara perempuan Musa alaihi salam ini mengikuti jejak langkah peti tersebut. Dan ini tuan-tuan yang diceritakan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita tentang keadaan ibu Nabi Musa alaihi salam, dan begitu juga apabila dihanyutkan peti yang di sana diletaknya Nabi Allah Musa alaihi salam. Kemudian tuan-tuan, Allah Subhanahu wa taala rakamkan apabila peti tersebut dihanyutkan oleh ibu dia, walaupun dalam keadaan berat, dalam keadaan sedih dan sebagainya, kemudian ibu dia memerintahkan kepada saudara perempuan dia supaya ikut dalam keadaan jauh-jauh supaya orang tak sedar tentang peti tersebut. Kemudian tuan-tuan, dalam Al-Quran Allah Subhanahu wa taala ceritakan peti tersebut ianya mengalir sampai ke istana Firaun. Ini di antara perancangan Allah Subhanahu wa taala untuk menyelamatkan Nabi Allah Musa alaihi salam daripada dibunuh oleh Firaun. Perancangan Allah tuan-tuan, kita lihat begitu sekali perancangan Allah terhadap kekasih-kekasih dia. Dulu pun kita pernah centuh tentang kisah Nabi Yusuf alaihi salam, yang mana walaupun kita lihat seolah-olah ujian itu begitu berat kepada Nabi Yusuf alaihi salam, tetapi di sana ada perancangan Allah Subhanahu wa taala yang sangat sistematik. Sampailah Nabi Allah Yusuf alaihi salam itu naik memegang takhta menjadi seorang menteri. Dan begitu juga tuan-tuan, bila kita lihat keadaan Nabi Allah Musa alaihi salam, dalam keadaan Firaun nak bunuh lelaki, tetapi keadaan itulah tuan-tuan, Nabi Musa ini dibesarkan di rumah Firaun itu sendiri. Dalam keadaan Firaun itu nak membunuh anak-anak lelaki, dan kebetulan tuan-tuan, qadar Allah, Allah Subhanahu wa taala mentakdirkan peti yang dihanyutkan oleh ibu Nabi Musa alaihi salam ni tuan-tuan, ianya berhenti di dalam istana Firaun tadi. Wallahu alam bisawab. Mungkinlah tuan-tuan, istana kan, bagaimana keadaan istana, indah dan sebagainya, mungkinlah di sana ada aliran sungai untuk menggambarkan keindahan istana Firaun ketika tu. Wallahu alam bisawab. Cuma yang pasti tuan-tuan, peti tersebut ianya hanyut dan sampai ke rumah ataupun ke istana Firaun tadi. Allah Ta'ala tuan-tuan rakamkan di dalam Al-Quran, apabila sampai di rumah Fir'aun tadi, وَقَالَتِ امْرَأَةُ Fir'aun. Kemudian tuan-tuan, isteri kepada Fir'aun tadi dinampak. Ataupun sebelum tu, Allah rakamkan dalam Al-Quran, فَالْتَقَتَهُ آلُ Fir'aun. Maka peti tersebut ianya dipungut oleh tentera-tentera Fir'aun. Ataupun dalam surah Taha, Allah Ta'ala sebut, ya'khudhu aduwulli wa aduwullah. Peti tersebut diambil oleh musuhku dan dia diambil oleh musuh kamu ataupun musuhnya, iaitu musuh Musa alaihi salam. Tuan-tuan, ini yang digambarkan oleh Allah Ta'ala, keadaan peti yang dipungut tadi. Maksudnya peti tersebut ini dipungut oleh tentera-tentera Fir'aun, yang mana tentera Fir'aun itu sebenarnya merupakan musuh Allah dan juga merupakan musuh kepada Musa alaihi salam. Tetapi qadar Allah, Allah atur perancangan dia, ianya dipungut oleh musuh-musuh Allah dan musuh Nabi Musa alaihi salam sendiri. Kemudian tuan-tuan, Allah Ta'ala rakamkan dalam Al-Quran, dalam surah Al-Qasas ayat 9 ni,
Allah kata apa? Wa qalat imra'atu fir'aun. Bila dah dipungut oleh tentera-tentera Fir'aun, tiba-tiba isteri kepada Fir'aun, tuan-tuan, dia kata apa? Qurratu ainin li walak. Anak ni dia boleh menjadi penyejuk mata untuk aku dan untuk engkau wahai Fir'aun. Tuan-tuan, ini perancangan Allah Ta'ala untuk menyelamatkan Nabi Allah Musa alaihi salam. Boleh pula tuan-tuan dapat anak lelaki pula tu ketika tu, apabila keluar arahan supaya bunuh anak-anak lelaki, tiba-tiba anak lelaki datang ke rumah dia, tiba-tiba isteri kepada Fir'aun ni tuan-tuan, dikata apa? Allah rakamkan dalam Al-Quran, Qurratu ainin li walak. Boleh jadi anak ini menjadi penyejuk mata untuk aku dan untuk engkau. La taqtuluhu, jangan engkau bunuh dia, kata isteri Fir'aun tadi. Asa an yanfa'ana aw nattakhidahu walada wa hum la yash'urun. Boleh jadi kata beliau, kita boleh memanfaatkan dia ataupun boleh jadi kita jadikan dia sebagai seorang anak. Wa hum la yash'urun. Di akhir ayat ini tuan-tuan, Allah Taala sebut apa? Wa hum la yash'urun. Dalam keadaan Firaun, tentera-tentera dia, menteri-menteri dia dalam keadaan tak sedar. Dalam keadaan tidak sedar. Inilah tuan-tuan kita sebut tentang perancangan Allah tentang kehidupan manusia ni. Kehidupan manusia ni kadang-kadang macam pernah kita sebut dulu, kita rasa Allah ni zalim, tapi tidak, sebenarnya Allah Subhanahu Wa Taala dia merangka, dia merancang sesuatu yang lebih baik lagi, yang kadang-kadang kita rasa tak logik akal, tapi tidak mustahil bagi Allah Subhanahu Wa Taala. Dalam keadaan Firaun yang mana ketika itu nak bunuh anak lelaki tuan-tuan, dan keadaan itulah anak lelaki itu datang ke rumah Firaun, dan kebetulan tuan-tuan isteri dia pula tertarik dengan anak lelaki tadi dan nak jadikan anak itu, boleh jadi untuk jadikan dia sebagai seorang anak ataupun boleh memanfaatkan dia. Ini di antara perancangan-perancangan Allah Subhanahu Wa Taala untuk apa? Untuk menyelamatkan kekasih dia Nabi Allah Musa alaihi salam. Tuan-tuan, siapakah isteri Firaun ni tuan-tuan? Isteri Firaun ianya merupakan mukminah, seorang yang beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala, salihah, seorang yang salihah. Walaupun tuan-tuan dia ni merupakan isteri kepada Firaun yang mana mengaku sebagai tuhan, tetapi tuan-tuan dia tidak bersubahat dengan Firaun ni. Walaupun dia seorang isteri, tetapi dia ini seorang yang mana beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Bahkan Allah Subhanahu Wa Taala, begitu juga dengan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, pernah memuji isteri Firaun ni. Pernah memuji isteri Firaun ni kerana apa? Tahap iman yang dia miliki, walaupun ketika itu dia berada dalam keadaan ataupun dalam situasi, dalam suasana mereka-mereka yang mana mensyirikkan Allah Subhanahu Wa Taala. Dalam surah At-Tahrim tuan-tuan, kata Allah Taala memuji isteri Firaun ni, wa daraballahu mathalan lilladheena amanu imra'ata fir'aun idh qalat rabbi ibni li 'indaka baytan fil jannah wa najjini min fir'auna wa 'amalihi wa najjini min al qaumiz zalimin. Dan ini tuan-tuan di antara puji-pujian Allah Subhanahu Wa Taala kepada isteri Firaun. Allah sebut apa? Allah Taala membuat perumpamaan kepada orang-orang yang beriman. Tentang apa? Tentang isteri Firaun. Dalam hadis tuan-tuan, Nabi SAW cerita isteri Firaun ini bernama Asiyah. Dalam hadis Nabi SAW cerita isteri Firaun ini bernama Asiyah. Asiyah. Dan Allah Ta'ala buat perumpamaan kepada orang-orang beriman tentang Asiyah ni. Tentang apa tuan-tuan? Iz qalat rabbi bani li indaka baitan fil jannah. Ketika mana dia berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Apa doa dia tuan-tuan? Binakanlah untuk aku di sisi engkau baitan fil jannah, satu rumah di dalam syurga. Tuan-tuan, ini di antara doa orang-orang yang salihah yang diceritakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala kepada kita. Dan Allah buat perumpamaan kepada orang-orang yang beriman dengan Asiyah ni, isteri Firaun. Walaupun dia hidup dalam situasi, dalam suasana mereka yang mensyirikkan Allah Subhanahu Wa Taala, tetapi ini tidak menghalang diri dia untuk beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sehingga Allah rakamkan doa dia kepada Allah Taala. Apa doa dia tuan-tuan? Dia minta Allah Taala binakan satu rumah di sisi Allah Taala di dalam syurga.
di dalam syurga. Wa najjini min Fir'aun, dan doa dia lagi, selamatkanlah aku daripada Fir'aun dan amalan dia. Wa najjini minal qaumiz zalimin, dan selamatkanlah aku daripada orang-orang yang zalim. Tuan-tuan, ini antara dalil menunjukkan bahawa isteri Fir'aun ini, walaupun dia adalah isteri kepada Fir'aun, tetapi dia tidak bersubahat dalam mensyirikkan Allah subhanahu wa ta'ala. Bahkan tuan-tuan, dalam hadis, dalam riwayat Bukhari, Nabi SAW memuji isteri Fir'aun ni, Asiyah. Kata Nabi SAW, kamula minar rijal kathirun, ramai di kalangan lelaki orang yang sempurna, kata Nabi SAW. Di kalangan lelaki ramai orang yang sempurna. Yang dimasukkan sempurna di sini adalah sempurna iman dia. Sempurna iman dia. Walam yakmul minan nisa illa, dan tak ramai, kata Nabi SAW, orang yang sempurna imannya di kalangan perempuan, kecuali ada beberapa orang yang sempurna iman dia. Siapakah mereka? Kata Nabi, Maryamu binatu Imran. Yang pertama, Maryam. Yang kedua, Asiyah imratu Fir'aun, iaitu Asiyah. Dan yang ketiga, Khadijatu bintu Khuwailid, iaitu isteri yang pertama Rasul SAW. Wa Fatimatu bintu Muhammad, dan Fatimah iaitu anak kepada Nabi Muhammad SAW. Kemudian kata Nabi lagi, wa fadlu Aisyata ala nisa'i ka fadli tharidi ala sa'iri ta'am, dan lebihnya Aisyah daripada wanita-wanita yang lain, ka fadli tharid, seperti lebihnya as-sarid. As-sarid ni dia satu makanan bubur yang dicampur dengan daging, macam itulah. Ala sa'iri ta'am, ke atas makanan-makanan yang lain. Dan tuan-tuan, hadis ini menunjukkan kepada kita puji-pujian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kepada isteri Fir'aun yang bernama Asiyah tadi. Ini menunjukkan kepada kita tuan-tuan, ianya merupakan satu keistimewaan yang mana Allah subhanahu wa ta'ala berikan kepada Asiyah tadi, yang mana ianya dipuji oleh Allah subhanahu wa ta'ala sendiri, dan ianya juga tuan-tuan dipuji oleh baginda sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kemudian tuan-tuan, apabila isteri kepada Fir'aun tadi, dia kata jangan bunuh budak ni, dan jadikanlah, boleh jadi ataupun jadikanlah dia anak kepada kita, ataupun kita boleh memanfaatkan dia. Kemudian tuan-tuan, kita tengok bagaimana lagi perancangan Allah Subhanahu wa taala tentang Firaun, tentang Nabi Musa alaihi salam ni. Apabila Allah Subhanahu wa taala cerita di dalam Al-Quran, wa haramna alaihi al-maradi'a min qabl, kami haramkan ke atasnya orang-orang yang nak menyusukan Nabi Musa alaihi salam. Tuan-tuan, anak kecil ni dia memang perlukan kepada susu. Kemudian tuan-tuan, Allah Ta'ala mentakdirkan untuk mempertemukan ibu Nabi Musa ini kepada Musa alaihi salam. Apa yang Allah buat tuan-tuan? Antara sebab yang Allah nak pertemukan Nabi Musa ini dengan ibu dia, Allah haramkan ataupun Allah bagi Nabi Musa ni tak nak menyusu dengan orang lain. Allah Ta'ala jadikan Nabi Musa alaihi salam ni tak nak menyusu dengan orang lain, sehingga Allah sebut dalam Al-Quran tuan-tuan, wa haramna alaihi al-maradi'a min qabl, kami haramkan ke atas Musa ini untuk apa? Menyusu kepada orang-orang sebelum daripada ibu dia, selain daripada ibu dia. Maksudnya tuan-tuan, kata Ibn Kathir rahimahullah, ini merupakan salah satu sebab yang mana Allah Ta'ala nak mempertemukan Nabi Allah Musa alaihi salam dengan ibu dia, dan yang mana Allah Ta'ala nak mengotakan janji dia. Sebab tadi pernah kita sebut, yang mana Allah sebut kepada Nabi, kepada ibu Nabi Musa, beri perkhabaran kepada ibu Nabi Musa, wala takhafi wala tahzani, jangan kamu takut, jangan kamu sedih wahai ibu Musa, inna radduhu ilaik, sesungguhnya kata Allah Ta'ala, kami akan kembalikan dia kepada kamu. Dan ini tuan-tuan di antara salah satu sebab Allah Subhanahu wa Ta'ala nak mengembalikan ibu Musa, Nabi Musa alaihi salam kepada ibu dia. Dengan cara apa tuan-tuan? Dengan cara Nabi Musa ini dia tak nak menyusu dengan orang lain. Ini tuan-tuan di antara perancangan Allah Subhanahu wa ta'ala untuk menjaga dan untuk mempertemukan Nabi Allah Musa alaihi salam dengan ibu dia, dengan ibu dia. Dan kisah ni tuan-tuan masih lagi panjang tuan-tuan. Macam-macam lagi kita akan jumpa selepas ni.
tentang bagaimana pula keadaan Nabi Musa menyusu kepada ibu dia, ataupun keadaan Nabi Musa setelah mana ibu dia datang menyusu kepada dia dan sebagainya. Tuan-tuan, banyak lagi lah lepas ni insyaAllah. Mudah-mudahan saya rasa cukup sekadar tu tuan-tuan untuk malam ni. Mudah-mudahan insyaAllah kita akan sambung selepas ni insyaAllah. Saya rasa cukup sekadar tu tuan-tuan untuk malam ni. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala terus berkati kita tuan-tuan, dan mudah-mudahan kita dapat manfaat daripada perbincangan kita pada malam ini insya-Allah. Saya tangguh majlis kita pada malam ini, kafaratul majlis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Walhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.